Hey, assalamualaikum guys, welcome back to channel Cemboy. Kapan? Ya hari ini kelas gue ada apa Cem? Nyanyi. Ada nyanyi? Ah. So hari ini kelas gue ada program penyampaian anugerah enggak eh? Anugerah Cemerlang eh? Tak tahu bang. Kakak pun tak tahu. So kapan pun tak pasti program apa. Kejap lagi lepas hantar anak sekolah ni, kapan balik ambil mama jap. Lepas tu kita pergi saksikan program sekolah hari ni. Ada Cem ada buat persembahan ke Cem? Haa, Cem Boy ada buat persembahan guys. Kita kena saksikan sama-sama tengok persembahan Cem Boy. Cem, cuba Cem buat sikit apa persembahan Cem hari ni. Cem nyanyi ke apa? Nyanyi? Haa. Nyanyi lagu apa? Nanti kan? Nanti kan? Oh, tak boleh beritahu sekarang? Boleh, rahsia. Oh, rahsia. Okey guys, dia kata nanti kan? Tak boleh beritahu sekarang, rahsia. So, kakak kami tak ada ambil apa-apa cara? Boleh, mandai-mandai. Oh, tak boleh mandai-mandai. Kena marah pula. Aduh, kacau. Okey guys, apa-apa pun korang. Tapi main sakit. Main kena menari tapi sakit? Oh, main kata dia menari tapi dia sakit. So, guys, kita kena nantikan sama-sama persembahan Cem Boy. So, sekarang ni, kapan hantar anak sekolah dulu. Lepas tu balik, ambil isteri kapan. Lepas tu datang balik. Kita nak saksikan aktiviti ataupun program sekolah hari ni bersama anak-anak agama. Assalamualaikum. Okey, dah sampai. Tahu? Sampai. Awal lagi ya. Ya. Ya, jom. Mai. Mai pa. Eh, mai tu. Jom. Mai. Bye. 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 Okey guys, kejap lagi kita saksikan apa aktiviti sekolah hari ni. Sebab hari Jumaat ni dah cuti sekolah. So, mungkin penutup sebelum cuti sekolah ni, cikgu adakan beberapa anugerah kecemerlangan budak-budak ataupun apa-apa pun lah. So, apa-apa pun korang kena stay tune guys. Okay guys, sekarang ni kawan berada di sekolah Cem Boy dengan mama kat depan tu. So, macam inilah keadaan semasa sekolah. Sekolah Kebangsaan Sungai Buaya. Hai. Oi, oi, ada angah makan je. Ada yang segan, ada yang suka masuk dalam kamera ni. Sekarang ni kita menuju ke kelas Cem Boy. Kak, apa benda kak? Untuk apa ni kak? Dia nak balik. Ah, tak apalah. Kenapa? Kenapa kau tak boleh? Tak ada lah istilah tak boleh. So kakak Yasmin kata dia tak perlu datang, dia kena balik. Papa hantar lah lagi. Sabarlah. So cikgu kata kakak Yasmin tak perlu datang, so dia kena balik. Lagi kita hantar dia balik rumah, bolehlah dia main game. Kak main game kat rumah? Tak. Tak, kakak tak main game. Ha? Pun rosak. Ha, bagus. Ui, ada basikal lah. So ni antara hadiah untuk diberi kepada anak-anak murid yang cemerlang rasanya. Sabarlah tu mama jap. Dik, kenapa angkat tolak ah? Oh iya ke? Oh sayang eh, takut kotor. Okay, sekarang ni kita berada di Sekolah Kebangsaan Sungai Buaya. So kita sedang menunggu persiapan daripada pihak sekolah. Sekarang ni anak-anak murid sedang menggambar dan sebagainya lah. Jika hari ini ada majlis apresiasi kurikulum Sekolah Sungai Buaya. Tahniah dan syabas. Okey, jom tengok Cem Boy. Ah, okey. Ini dia. Cem Boy. Ui, guys. Semak oh. Sini baru semak balik. Ah. Klepet je, klepet. Klepet. Jom. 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 Okey dah. Klepet. Ha, ni kawan Cem Boy. Okey, sekarang ni cikgu sedang menyusun anak-anak murid untuk bergambar kenang-kenangan. Cem Boy korang inci.
Okey, dah selesai sesi bergambar untuk pra mawa. Macam boy guys. Oh, gambar kat sini pula. Smart guys. Mamanya tengah makeup macam boy sikit sebab Cem ni kena nakal, kejap je dah rusuh lah. Jeno nak sikit macam boy nak sikit. Penting batu kertas air.